Baik, seterusnya, bekas penyerang prolifik kebangsaan Safi Salih mengumumkan persaraannya selepas hampir dua dekad berkecimpung dalam arena bola sepak profesional. Safi yang berusia 39 tahun ketika mengumumkan perkara itu dalam satu sidang media menyifatkan perjalanannya dalam sukan itu berakhir dengan cukup cemerlang menerusi pelbagai pencapaian di peringkat klub maupun ketika menyarung jersi kebangsaan. Asyari pula mendapat ruang diberikan kepada Safi Salih, peluang untuk meleset dari Safi Salih. Gol di tempat lawan. Safi Salih menjadi antara watak penting dalam kejayaan Malaysia menangi Piala Persekutuan Bola Sepak ASEAN atau AFF pada aksi final 2010 menentang Indonesia. Safi berkata ini merupakan masa yang paling sesuai untuk bersara selepas mengambil kira usia. Selain tidak berupaya memberikan saingan sengit dalam perlawanan serta merebut slot kesebelasan utama. Bila memberitahu, kini boleh memberikan tumpuan kepada perancangan untuk memanfaatkan pengalaman dan pengetahuannya untuk membantu generasi bola sepak Malaysia yang seterusnya. Safi memulakan kerjaya profesionalnya pada tahun 2004 dan pernah mewakili pelbagai kelab bola sepak terbaik negara dan di rantau ini. Antaranya Johor Darul Takzim atau JDT, KL City FC, Selangor FC dan Pelita Jaya FC di Indonesia. Beliau turut memegang rekod sebagai pemain bola sepak Malaysia pertama beraksi dalam dua perlawanan akhir Piala Konfederasi Bola Sepak Asia atau AFC, iaitu semasa bersama JDT pada 2015 dan KL City FC pada tahun 2022. Sepanjang kariernya, Safi telah menjaringkan 136 gol untuk kelab yang diwakili. Beliau turut merekodkan 76 penampilan bersama skuad kebangsaan dengan 47 gol dijaringkan untuk Harimau Melayu. Pemain kelahiran Selangor itu membuat penampilan terakhir bersama skuad kebangsaan ketika Malaysia mencatatkan keputusan seri 0-0 berdepan Filipina dalam aksi persahabatan pada Mac 2017.